Sebanyak 10 rumah dihanyutkan arus deras dalam kejadian di Sungai Kampung Pampang, Keningau, kira-kira jam 3 petang tadi. Bagaimanapun, ketiada kemalangan jiwa dilaporkan selepas semua penghuni di rumah berkenaan keluar lebih awal sebelum kejadian. Difahamkan air Sungai Kampung Pampang naik mendadak selepas hujan sejak pagi tadi. Ketua Balai Pemuda Penyelamat Keningau, Mudi Pengiran berkata, bomba menerima maklumat selepas dimaklumkan oleh penghuni sebuah rumah yang dinaiki air di tepi Sungai Kampung Pampang.